Salam sejahtera, berita terkini dipetik daripada agendadaily.com. SPRM rampas dokumen di pejabat Rafizi, siasat aset lebih RM 18.8 juta. Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia dilaporkan merampas beberapa dokumen di pejabat Invoke Solution Sendirian Berhad milik Timbalan Presiden PKR, Rafizi Ramli semalam. Berita harian memetik sumber sebagai berkata tindakan itu bagi membantu siasatan terhadap dakwaan pemilik aset yang diumumkan Rafizi minggu lalu. Tiada serbuan, sebaliknya siasatan biasa, katanya sumber itu. Semalam Rafizi dalam ucapannya berkata syarikat Invoke Solution Sendirian Berhad diserbu SPRM dan turut mendakwa kaki tangan ditahan selama 7 jam. Media sebelum ini dilaporkan SPRM membuka kertas siasatan berhubung pengisytiharan harta yang dilakukan calon Parlimen Pandan. Ini berikutan satu laporan dilakukan oleh sebuah pertubuhan bukan kerajaan berhubung pengisytiharan Rafizi. Pada 2 November lalu, Rafizi tampil mengisytiharkan hartanya dengan nilai aset bersih RM 18.85 juta dan mendakwa tidak memerlukan dana awam untuk menjadikan dirinya kaya. Beliau berkata pengisytiharan harta dibuat mengikut Akta Akuan Berkanun 1960 susulan syarat PKR supaya calon yang bertanding pada pilihan raya umum ke-15 untuk berbuat demikian.